Hai guys, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Selamat kembali ke channel aku, Gendang Gendut. Okey, kali ni aku seperti biasa, aku bersiaran daripada luar rumah, kawasan rumah. Abang boleh tengok di belakang tu. Okey, cantiknya pemandangan sawah padi. Jadi kali ni aku nak makan beras mentah. Okey, beras basmati mogul. Okey, dicampurkan dengan beras pulut susu. Okey, kita tengok apa yang rasanya. Kepada semua yang baru sampai ke channel aku, mohon untuk tekan butang subscribe. Okey, jadi jom kita sama-sama rasa. Mula kita tuangkan beras pulut dulu. Okey, susu. Okey, dan makan beras mogul sebelah dah. Okey. Okey. Sebelum aku makan ni, kita tengok campur sebelah. Di sebelah sini ni ada beras beras pulut susu, dan sebelah lagi beras basmati. Okey, sebelum tu kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, aku campurkan dua-duanya dulu. Rasa dulu. Bismillah.